Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Raja Zarif Sofia berkenan berangkat ke Majlis Pengurniaan Sumbangan Sempena Hari Kebangsaan 2024 bersama komuniti wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pada 26 Ogos 2024. Kurniaan sumbangan peribadi berbentuk wang tunai serta bakul makanan daripada ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim ini adalah yang ketiga yang diadakan sejak Seri Paduka Baginda menaiki takhta Kerajaan Malaysia pada 31 Januari 2024. Majlis pengurniaan itu diadakan di Dewan Komuniti Sentul Perdana, melibatkan 400 penerima, yang terdiri daripada golongan asnaf, orang kurang upaya OKU, warga emas, serta golongan miskin pelbagai bangsa. Sumbangan yang diberikan ini adalah ikhlas daripada ke bawah Duli Tuanku Agong. Saya dititahkan untuk menyampaikan sumbangan ini kepada saudara-saudari sekalian, melalui Yayasan Sultan Ibrahim Johor dan Yayasan Raja Zarif Sofia Negeri Johor. Selain wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya di Semenanjung Malaysia, saya berharap juga untuk turut membantu golongan kurang berkemampuan yang berada di Labuan. Insya Allah, saya berhajat untuk pergi ke Labuan dan melihat sendiri keadaan di sana dalam usaha membantu golongan berkenaan, titah Raja Zarif Sofia ketika berucap kepada para hadirin di majlis itu. Keberangkatan tiba Raja Permaisuri Agong telah disambut oleh Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, isteri Perdana Menteri, Yang Berhormat Dr. Zaliha Mustafa, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, dan Yang Berhormat Tuan P. Prabakaran, Ahli Parlimen Batu. Turut hadir Datuk Indra Nurida Abdul Rahim, Ketua Pengarah Jabatan Wilayah Persekutuan, Datuk Seri Paduka Dr. Maimunah Muhammad Sharif, Datuk Bandar Kuala Lumpur, dan Encik Hishamuddin Abdul Rahim, Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Raja Zarif Sofia Negeri Johor.